हेलो हमजे लडगाली दन लागो लडगाली गए ना सबिन बाजार सबिन बारी वर मासु बारी वर सब सब जान ला रे केटी माग्न हो छोरा माग्न सबिन Tamil, Rotnapark. Nah ini full. Training, itu pun bertraining. Lam jai pun lah. Sunny, pergi. Di sana pergi. Kita lari. Pasca ini. Nanti ni ada apa ni? Minyak mana? Kami jadi kirim aisyah. Mau lagi kali ya? Sogati ayam mula. Asal kau fadi. Puja kau ni ayam itu. Puja kau ni baru kini nanti okey kanu. Aku. Ada kucing sih mula. Ada kucing sih mula. Asal. Sih mula. Benda kau mula ni. Itu ni. Kita mandir guna sih mandir lagi. Kita sambil. Sani? Eh, sah sih mana? Kau Sabin? Kau? Si. Eka nak bersih kulit Sabin lah ya. Macam mana? Apa ni? Sabin, ina nak segera. Eka nak kulit segera. Muda nak kali ya, mandi. Pasal macam Sabin? Jadi mau nak kali kaya kerja, boy. Swami ni puja aja ke? Mula kali ke mandi? Loi kei samjha phorjun lagu. Kana lari. Komando lagi, Sony. Sani kita kat sini, Sali kat joinnya jadi tahun ini kita dah kena. Nasi kamu macam mana? Jadi mau panen naik, am jadi. Oh, am jadi nak pergi deh hari leh. Nada kali orang pergi deh. Mana kita masuk online je? Mustahil mana pergi masuk? Oh, tuan siapa? Okay. Udah nak kali ya. Pulcok. Itu soal time. Ini biasa pada saya. Mana saya? Link pada saya. Beli link pada saya. Pasal kasihku. Kira? Baca. Baca kosan kira. Jadi semua mera lagi aku. Jadi kita kaji memang tidak terasa. Tujuh pasal sebanyak. Makasih lagi. Hal mana aku. Tapi lagi kaji memang tahu dia ramah hari na. Hal nasakena. Tiba main cuka cuka hal nasakena. Boleh tak? Sama le raksa. Mesti orang justru saya nama. Jadi kita lagi so golfin saya. Kalau dia kata ni pasal ni. Mesti macam golfin sa. Tiba macam golfin ada kita orang kiri leh ini saya na. Mesti sekolah orang leh bodoh ni tu. Tora mesti kita leh jenis tu, kita sekolah orang leh jenis tu. Kita ada kau mesti sejuri cerita di na. Tapi ada je kau rasa ni kita tu lekam bola tu beres. Anjay road. Guys, kami apa? Boleh kita road pergi? Pulsa kau main ini jalan semua. Apa golf itu lagu semua? Akal sahaja ni mana? Kau ini golf ni aja. Anjay, kalau kau naik ke hotel mana? Luxury short, esinya pasal kalau kau ni. Aku main jadi road dalam. Main kali main je, Sabin dalam main sponsor Sony, Oman, Aryo, yang lain unik je, Ron dalam Ron. Itu time jari, eh, AC room tu, fresh tu AC room, clear, sama tu kau apa? Nah, Oman, Sony, Ron, Sabin, Oman. Itu time jari hotel time, AC jari. Yes, yes. Nah,
Ya,
विदेशको सपिङ होइन हामी चाहिँ बारबाट नि घुम्न आएको होइन अगाडि हेलो बारबाट नि सबिन सबिन फर्स्ट टाइम हो ड्रोन सर ड्रोन सर सबिनको फर्स्ट टाइम हो है यो त अब दर गेम आउँदै दर गेमको लागि जुत्ता किन्न आएको केटाहरू चाहिँ ठुलो छैन जुत्ता हाम्रो सबिनको चाहिँ खुट्टामा होइन खुट्टा चेपिदियो रे गाह्रो छु गाह्रो छ लिप्छ हेर यो मजा दिन्छ त्यही जाँदैछौँ अब घरतिर लाग्दैछौँ खतम बाय बाय टाटा गुड बाय गया जो लिखता हर बात पे मिलूंगा मैं मरा हुआ नशेड़ियों के साथ में उस रात में मौजूद था जो तेरा है वजूद बेटे नाचते हैं।